Hi guys, Assalamualaikum and welcome back to OD channel. Sebenarnya aku nak share dengan korang something. Memandangkan aku dah pakai Apple Watch ni dah lebih kurang dalam setahun. Apple Watch yang aku pakai ni adalah Apple Watch Series 5. Aku beli dalam tahun lepas lah. Aku akan bagi feedback kat korang apa yang best, apa yang tak best. So korang tengok je vlog aku ni sampai habis. Pada masa sama juga, hari tu aku ada buat Q&A dekat IG story pasal Apple Watch. Sambil-sambil tu aku akan jawab soalan dekat sini. Korang tengok kat meja aku ni, ada banyak gila tali Apple Watch kan. Tali Apple Watch ni memang sangat-sangat murah. Aku akan share dengan korang part last nanti. So korang kena stay tune tengok vlog aku ni sampai habis. Segala feedback aku akan bagi kat korang kejap lagi. So korang sendiri decide sama ada korang perlu beli ke ataupun tak, dan siri yang mana korang patut beli. So korang decide kejap lagi. Maybe lain orang, lain pengalaman dan juga lain keperluan bila dia beli Apple Watch ni. Apple Watch yang aku beli ni adalah Apple Watch Series 5. Aku beli saiz 44mm dan warna dia adalah warna space grey. Aku bercerita pasal kenapa aku beli dulu Apple Watch ni. Siapa yang belum tengok lagi aku punya video unboxing, korang boleh layan, korang boleh klik link dekat atas ni. Kalau nak ikutkan, sebenarnya aku nak beli Apple Watch ni daripada siri yang first lagi. Aku memang teringin gila nak beli. Pula bila tengok member pakai macam canggih, diorang pergi jogging semua tu diorang pakai. Tapi aku punya sabar, aku tunggu sampai Apple Watch Series 5 baru aku beli Apple Watch ni. Kalau nak ikutkan, Apple Watch ni sebenarnya dia ada dua saiz, okay? Satu adalah 44mm dan lagi satu adalah 40mm. Yang ni adik aku punya Apple Watch lah, Apple Watch Series 6. Kenapa aku ambil saiz 44? Macam aku sendiri, aku prefer screen yang besar dan senang sikit lah bila korang nak tengok tu. Dia tengok juga dekat saiz tangan korang tau. Sebelum ni adik aku dia nak beli saiz 44, tapi bila dia try aku punya Apple Watch, dia rasa macam tak sesuai sebab rasa macam besar sangat. Nampak dekat tangan tu macam tak lawa lah. Bagi aku normally saiz yang besar-besar ni lelaki yang suka pakai. Sebenarnya dia tak kisah pun lelaki atau perempuan nak pakai saiz besar ke saiz kecil. Itu semuanya terpulang dekat masing-masing saiz apa yang korang nak. Bila korang tengok tangan aku ni, sebenarnya tangan aku tak adalah besar sangat. Pergelangan aku ni kecil je sebenarnya. Bila aku pakai saiz 44 tu okey je, okay, tak adalah terlampau besar sangat. Apple Watch ni pun dia ada dua jenis. Dia ada siri Nike, lagi satu tu jenis yang biasa je lah. Yang aku beli ni adalah version Nike. Kelebihan dia sebenarnya dia ada Nike punya application dekat dalam Apple Watch ni, dan juga dia ada face watch Nike. So kalau yang biasa tu tak adalah application Nike ataupun face watch Nike tu, tak ada dekat dalam tu. Benda tu sebenarnya tak ada keperluan sangat. Aku tak pakai langsung application Nike tu. Dari segi colour pula, warna aku pilih adalah warna space grey. Ada special ke kalau kau ambil warna space grey ni? Sebenarnya bagi aku tak kisah pun warna apa. Sebab apa, nanti aku akan pakai juga dia punya protector ni. Bila kita dah pakai ni, warna yang kita ambil tu sebenarnya tak nampak pun. Macam contohnya macam adik aku, Series 6 dia ada dua colour baru. Dia ada warna merah dan juga warna biru. Dan sebenarnya yang adik aku beli adalah warna biru, tapi bila dia pakai cover warna merah, warna biru tu sebenarnya tak nampak apa pun. That's why aku cakap warna sebenarnya tak ada kepentingan pun. Paling penting adalah accessories dia yang nampakkan jam tu nampak lagi cantik. Selain daripada tu, Apple Watch ni sebenarnya ada dua jenis juga. Dia ada jenis yang GPS dan juga ada jenis yang selular. Apa yang aku beli adalah GPS punya version. Kenapa aku ambil GPS nak dibandingkan dengan selular? Kalau korang guna yang selular, korang kena ada eSIM. Itu akan tambah sikit cost lah. Cost dari segi jam tu sendiri dan juga cost daripada bil korang nanti. Aku rasa ada charge sikit kot dekat bil korang nanti. Okay, aku tak tahu berapa amount dia. Kalau korang tahu, korang boleh check dengan telco yang ada dekat Malaysia ni lah. Apa yang aku ambil adalah version GPS. Sebab apa aku ambil version yang GPS ni? Korang bayangkan, aku kalau ke mana-mana je, aku akan bawa phone aku. Boleh dikatakan 24 jam phone tu akan bersama dengan aku lah. So that's why aku rasa aku tak perlukan eSIM. Aku tak perlukan yang selular punya version. Kalau selular punya version tu, dia macam kalau katalah korang pergi somewhere yang korang tak nak bawa phone korang, tapi korang still boleh guna korang punya Apple Watch untuk surf internet, guna GPS, untuk call, untuk WhatsApp, untuk message. Semua tu boleh. Tak salah aku harga dia lebih dalam RM400 macam tu kot. Tak salah aku lah, okay? Korang boleh check dekat website Apple. Sebab bagi aku, kalau korang bawa Apple Watch je, zaman sekarang ni dah lah, macam diri aku sendiri, aku memang jenis suka ambil gambar. Pergi mana-mana pun ambil gambar. Dan lagi satu pun, Apple Watch ni bukannya ada kamera yang kita boleh tinggalkan phone dan kita boleh ambil gambar gunakan Apple Watch. Mana-mana pun phone tu kita akan still lagi bawa. That's why aku beli yang GPS punya version. Dan yang paling best, aku beli Apple Watch ni direct daripada dia punya application Apple Store. Sebab dia, kalau nak dibandingkan dekat kedai-kedai yang ada jual Apple Watch dekat mesin ke Switch ke, dia macam dah fix tau. Katalah dia jual jam tu warna space grey, tali yang dia provide tu kemungkinan warna yang sama juga. So macam boring sikit lah. That's why aku beli direct daripada Apple Store. Sebab korang boleh pilih warna tali jam dan juga jam tu sendiri, korang boleh mix and matchkan dia. Tak semestinya kena ikut warna yang sama. So kalau korang nak special sikit, korang beli direct daripada Apple Store lah. Dari segi penghantaran, depends. Sebab masa aku beli tahun lepas, yang aku dapat tu memang cepat gila. Tapi ada juga yang bagi feedback dekat aku, yang diorang beli, diorang dapat lambat sikit. So benda tu aku rasa depends dengan situation masa tu kot. Dah settle pasal tu, sekarang ni aku nak share
share korang selama setahun apa yang aku guna dekat Apple Watch aku ni. Sepanjang aku pakai Apple Watch ni, aku dah tak pakai langsung jam aku yang lama-lama tu. So kalau korang tengok dekat situ, itu semuanya adalah jam-jam aku yang sebelum ni. Okay, ni antara jam aku lah yang aku dah lama gila tak pakai. Rasa rindu pula, dah lama gila tak pakai. Korang tengok aku punya tali jam tu sampai dah berkulat weh. Bukan tak sayang, aku memang sayang gila jam-jam aku ni. Maybe lepas ni aku akan pakai sekejap-sekejap lah untuk melepaskan rindu tu. Dan apa kegunaan aku pakai dekat Apple Watch ni? First kali, of course, aku akan pakai jam ni untuk tengok waktu lah. Biasa dah pukul berapa semua tu kan. Yang kedua, aku pakai Apple Watch ni untuk tengok notification. Contohnya segala notification yang masuk, WhatsApp, Instagram, ada orang message ke, bila aku dapat notification tu, aku just tengok dekat Apple Watch je. Tapi kalau nak ikutkan sebenarnya, dekat Apple Watch ni, kita memang boleh reply message tau. Kita boleh hantar emoji ataupun dia dah buat shortcut punya perkataan, korang boleh hantar. Tapi kalau korang nak type sendiri apa benda yang korang nak type, kalau ringkas, benda tu okey lah. Tapi kalau korang memerlukan type yang panjang, aku rasa aku tak prefer kot, sebab aku rasa macam leceh sikit. So better lagi reply message gunakan handphone. Aku gunakan Apple Watch ni untuk jawab call. Katalah time tu aku tengah buat benda-benda yang tak boleh nak menggunakan phone. Katalah phone dekat dalam poket, bila orang call, aku boleh angkat menggunakan Apple Watch aku. Dan suara dekat Apple Watch tu memang okey. Cuma kalau korang dekat tempat yang terlampau bising, yang itu of course lah korang takkan dengar. Korang bukan boleh jawab call je, korang juga boleh call gunakan Apple Watch ni. Selain daripada tu, function yang aku guna dekat Apple Watch ni adalah aku guna masa untuk aku exercise. Okay, jogging tu memang sangat-sangat membantu. Aku tak perlu bawa phone langsung. Aku tinggalkan phone dan aku pakai application fitness. Kat situ ada macam-macam style workout yang ada. Aku guna outdoor run punya function. Tapi korang tak perlu risau. Ramai orang guna Strava punya application kan. Let's say kalau korang tak install dekat korang punya Apple Watch tu, korang tak perlu risau sebab korang boleh synchronizekan dia dengan Strava punya application. So korang tak perlu risau. Korang punya heartbeat ke, korang punya pace semua tu akan ada dekat dalam Strava juga. Macam last time aku ada jogging dengan member aku, dia pakai jam Garmin. Kita orang buat jogging yang sama tau. Garmin memang lagi cepat nak dibandingkan dengan Apple Watch. Maksudnya katalah kawan aku tu dah habis jogging 5km, tapi Apple Watch masa tu dia tak sampai lagi 5km. Maybe aku akan kena tambah dalam beberapa minit untuk nak habiskan 5km tu. Padahal kita orang lari yang sama je. Selepas dah beberapa kali Apple Watch dah update, perbezaan jarak antara Apple Watch dengan Garmin yang kawan aku pakai tu, dia dah tak jauh dah jarak dia tu. Mana satu yang lagi accurate, aku tak tahu nak cakap. Macam kita tahulah untuk Garmin punya jam, dia memang sesuai untuk fitness ataupun outdoor punya activity. So maybe Garmin punya lagi accurate daripada Apple Watch. Maybe kalau siapa yang tahu ke, korang boleh share dekat komen. Boleh share info sikit. Selain daripada tu juga, aku pakai application Yao Yao. Yao Yao tu kalau dekat handphone dia free, tapi kalau korang guna dekat Apple Watch, dia adalah apps yang berbayar. Yao Yao tu guna untuk buat time skipping. Hari tu korang dah set, korang nak buat skipping dalam 2000 kali skipping. So korang tak payahlah kira sampai 2000. Let's say kalau kita dah stop sampai 500, kita boleh continue lagi untuk dapatkan sampai 2000 kali skipping. Untuk pergi gym memang aku jarang gila. Sebab apa aku tak pakai dekat gym? Bila kita nak buat weight punya exercise, benda tu agak kacau sikit. Sebab kadang-kadang kita nak pakai benda yang support dekat tangan tu, so jam tu kadang-kadang mengganggu. Dan guys, itu je sebenarnya function yang aku pakai dekat Apple Watch. Kalau korang nak tahu, betul, itu sahaja yang aku pakai. Pakai untuk fitness, untuk tengok jam, kadang-kadang aku pakai untuk jawab telefon. 3 tu je yang aku pakai untuk Apple Watch. Lain orang maybe ada pakai yang lagi advance. Sebenarnya bukan tu je function Apple Watch, ada banyak lagi function. Cuma yang aku pakai setakat ni adalah itu saja. Sekerapnya mungkin memang aku pakai benda tu je. Sebelum kita beli, of course kita akan tengok review macam-macam dia pakai yang best function-function dia kan. Tapi sebenarnya kadang-kadang kita tak pakai semua tu. Benda tu maybe akan pakai, tapi agak jarang sikit untuk kita pakai. Maybe ada certain time yang tertentu je yang kita akan pakai. Sebenarnya ada banyak je function ataupun application yang best dekat Apple Watch ni. Contohnya Apple Watch ni dia boleh gunakan sebagai walkie-talkie. Selain daripada tu juga, korang boleh gunakan Apple Watch ni sebagai korang punya remote ataupun control untuk bahagian kamera. Aku ada pernah pakai lah sebelum ni. Masa tu aku pergi jogging, aku pergi seorang je dan tak ada siapa nak ambilkan gambar aku. Aku just letak je handphone aku dekat satu tempat tu dan aku ambil gambar gunakan Apple Watch. Selain daripada tu juga, apa yang bagus dekat Apple Watch ni, katalah korang duduk buat kerja terlampau lama, dia akan bagi tahu korang suruh berdiri. Dia akan bagi satu notification lah, suruh korang bangun ke ataupun dia suruh korang bernafas dengan cara betul. Okay? Untuk Apple Watch Series 6 ni, function yang extra yang ada dekat dia adalah dia boleh check blood oxygen dan juga dia boleh check aras ketinggian, kedudukan korang pada masa tu. Function yang aku cakap dengan korang tadi tu sebenarnya tak adalah kita guna sangat. Selalunya kalau orang yang jenis selalu pergi mendaki gunung ke, pergi naik kapal terbang yang kawasan tinggi-tinggi, kurang oksigen, benda tu akan ada gunalah function tu. That's why aku tak upgrade aku punya Apple Watch daripada 5 kepada 6. Dan apa yang bezanya lagi, dia punya chip. Of course yang Series 6 tu dia punya chip lagi canggih sikit lah daripada Series
5. Okay guys, kita beralih kepada Q&A pula. Kita pergi dekat soalan yang pertama. Soalan ni memang ramai gila yang tanya, berapa lama tahan bateri? Kalau nak ikutkan Apple Watch Series 5 yang aku pakai ni, bateri yang tahan paling lama pun 1.5 hari. Dia tak lebih daripada 2 hari. Dan untuk korang charge balik Apple Watch tu, dia ambil masa dalam 2 jam kot, ataupun kurang sikit untuk dapatkan full bateri Apple Watch tu. Dan yang penting, make sure korang kena bawa charger, wire charger tu. Sebab wire charger dia tu, dia tak sama dengan handphone. Macam ni dia punya wire charger tu. So macam aku punya style, dekat office aku ada satu, dekat rumah ada satu. So kita pergi dekat soalan yang seterusnya. Soalan daripada Maksuf. Dia tanya mana berbaloi antara Apple Watch SE ataupun Apple Watch S6. Kalau nak ikutkan daripada segi aku punya style ataupun dari segi aku punya pengalaman, aku tak pernah beli lagi Apple Watch sebelum ni. Dan sekali aku beli, aku terus beli yang Apple Watch Series 5. Kalau diberikan pilihan yang dua ni, yang korang tak pernah beli langsung, aku akan pergi dekat Apple Watch Series 6. Yang paling latest, yang paling best. Tapi bagi siapa yang budget sikit, korang boleh pergi dekat SE. Cuma function dia ada kurang sikit je lah. Macam screen Apple Watch ni dia always on. Untuk SE dia tak ada function tu. Kalau nak ikutkan daripada segi design pula, sebenarnya kalau korang tengok Apple Watch dari siri yang first sampai yang sekarang, dia punya design tak ada ubah apa benda pun. Korang tak tahu pun korang pakai siri apa sebenarnya. Diri korang sendiri yang tahu korang pakai siri yang mana satu. Soalan daripada FTNSQA, wallpaper pakai yang default je ke? Sebenarnya nak ikutkan wallpaper ataupun face watch untuk Apple Watch ni, dia ada banyak gila. Korang pergi dekat application Apple Watch, dia ada macam-macam jenis. Okay, dekat bawah ni ada, kat sini pun ada lagi. Ada banyak gila korang boleh pilih. Pelik-pelik pun ada. Korang boleh juga buat face watch guna memoji. Ada macam ayam ke apa ke. Ataupun kalau korang dah pernah create korang punya memoji sendiri dekat handphone, dia boleh detect. So korang boleh pakai yang tu. Nampak tu? Aku punya Apple Watch dah bertukar jadi aku punya muka. Okay, so apa yang best kat sini, bila korang tekan, dia boleh bergerak-gerak macam tu. So ini soalan yang terakhir sekali. Ramai gila yang tanya pasal aksesori. Aku dah ada beli macam-macam warna. Warna hijau, warna hitam, ada macam-macam colour yang aku dah beli. Strap ni aku beli dekat Shopee je. Harga dia memang murah gila. RM3.80 sahaja. Seriously, RM3.80 je. Kualiti dia untuk tali ni bagi aku okey je sebenarnya. Dia tak adalah terlampau tebal, terlampau nipis. Dia just nice je, memang okey. So korang jangan risau, aku ada sediakan link dekat bawah. Dia memanglah tak sama macam original punya tu, tapi bagi aku kualiti dengan harga RM3 lebih tu, kualiti dia okey. Dan juga kalau korang nak beli yang macam latest punya version, macam kain getah tu kan, tapi harga dia mahal sikit daripada yang ni. Harga dia RM18. Okay, ni stretchable. Kalau korang tengok dia punya design tu lebih kurang je sebenarnya dengan original punya. Maybe quality dia tu tak sama macam original lah. Dan ada juga yang tanya kat aku ada pakai tak screen protector. Seriously, aku memang tak pakai langsung screen protector. Aku just pakai crash guard daripada Rhino Shield ni. Dia cover je sebenarnya dekat permukaan screen tu. So far aku dah pakai setahun, tak ada masalah pun. Tak ada pun bercala ke, pecah ke. Alhamdulillah, semuanya okey. Korang boleh pergi dekat website tu, tak kisah korang nak beli cover untuk Apple Watch ke ataupun cover phone ke. Okay, cover phone macam aku pakai sekarang ni, daripada Rhino Shield juga. Dan korang boleh dapat 10% discount korang gunakan kod IMOD. So segala barang yang korang nak beli dekat Rhino Shield tu, korang boleh gunakan kod tu, korang akan dapat 10% discount. Aku harap korang puas hati dengan aku punya feedback yang aku dah pakai selama setahun ni. Harap dapat membantu sedikit sebanyak untuk korang buat keputusan lah masa korang nak beli Apple Watch tu, okay? Dan juga maybe ada yang soalan yang tak terjawab dekat dalam video ni, maybe korang boleh tinggalkan dekat bawah. InsyaAllah aku akan reply. So guys, macam biasa, jangan lupa follow aku dekat Instagram IMOD_. Jangan lupa like, subscribe dan juga sharekan aku punya YouTube channel ni. Moga kita jumpa lagi dekat next vlog. Bye. Assalamualaikum.